Busan station. Please make sure you have all your belongings with you when leaving the train. Kita dah sampai di Airbnb. Kecil ke tempat ni? Kita tengok. Ini pintu depan. Masuk-masuk terus katil. Lepas tu sini ada dapur dengan mesin basuh. Ni ada peti ais. Okey lah, boleh. Janji dapat tidur. Kita masak. Sebabkan kita sampai lambat di Busan ni, dah malam. So kita masak Maggi, kari, Mami Chef, Maggi, Mami Chef, dan kari ayam. Kita korang, jadi beli telur je. Ni ada tingkap. Kita makan kat tepi ni. Okay, ini adalah hari kedua di Busan. Hari pertama kami tak banyak berjalan pasal waktu sampai di Busan tu dah agak malam. Hari ni kita cuba penuhkan itinerary apa yang ada. Sekarang dah dalam pukul 10 kot. Cuaca agak sejuk hari ni. Ingatkan Busan tak sejuk. Sejuk juga hari ni. Kita cuba buat aktiviti apa yang dapat hari ni. Kita update. Di sini banyak skuter lah. Skuter kat Korea ni memang tak boleh dipisahkan. Semua memang pakai skuter ni. Nak jumpa motor-motor biasa agak susah. Panas ni tapi sejuk. Cuaca sini sebenarnya tak adalah sejuk, tapi sebab angin dia kuat gila angin, itu yang buat jadi sejuk. Kita dah sampai. Apa yang menarik kat sini, kalau kau nak tahu, ya, so inilah tarikan yang ada dekat sini. Ni sekarang kalau korang tengok belakang ni, inilah dia punya tarikan kat sini. Dia punya rumah ada berlapis-lapis. Jumpa kedai-kedai motor kat sini, kat Busan ni. Kita tengok jap. Ni ada kedai, signboard dia Suzuki. Baru ni. Yang accident pun ada. SX 750. Record video. You from? Malaysia. Huh? Malaysia. Malaysia? Nah. Malaysia. Malaysia? Ha. Malaysia, I don't know. Indonesia? Indonesia? Oh, Indonesia. Indonesia. So ini MT-03. Ini memang lawa.
tengok lagi. Indonesia baru bagus. Bagus. Ah, Itu bagus. bagus. Ni Suzuki. Sepanjang-panjangnya kedai motor. Ui, terbaik lah. GSXR ni. Kebanyakannya skuter lah kat sini. BMW Sinato ni memang popular. Accident ni. Gini right tahun bila punya ni. Memang terbaik lah kat sini. Dapat jumpa tempat motor. Akhirnya. Jalan di area Busan. Ini keadaan sekeliling. Kalau kita tengok kat sini, banyak orang tua kat sini. Beza dengan dekat area Seoul. Kita nak naik train. Apa nama tempat dia tadi? Kalau kita berada di observation, kalau kita tengok tempat ni dia berhampiran dengan tepi laut. Ni mau hujung-hujung lah ni, dekat area Busan ni. Kita tengok lagi dekat. Kita tengok pemandangan kat belakang ni memang cantik lah. Ini memang laut. Ni bahagian selatan Busan lah. Memang menghadap ke laut lah belakang ni. Memang cantik. Sebelah itu ada pulau, ada kapal-kapal. 와 이거 진짜 쩐다. Memang cantik. 여기 오후 늦게 해질도. Kita tengah turun nak pergi ke area lighthouse dengan batu-batu kat bawah tu. Tangga banyak ni. Tengok sini jap. Kita cuba nak pergi kat bawah ni. Tengok cantik kat bawah ni. Oh, ni lighthouse. Kita nak turun bawah tu. Tak tahu buka ke tak. Ya, kita dah sampai kat akhirnya. Boleh tengok belakang ni. Cuma kau nak panjat balik lagi. Ni tak tahu apa dia orang buat ni, ikan koreng ni. Angin memang kuat gila ni, memang sejuk. Okay, kita dah selesai ambil gambar kat bawah. Kita nak naik pula. Agak tinggi kat perjalanan ni nak naik. Kita tengok. Aku baru naik tinggi ni. Dah mengah. Tinggi gila. Sayang sekali pasal kat area sana tak boleh nak jalan ni. Dia dah tutup. Kalau tak cantik tu. Tak tahu kenapa tutup. Mungkin batu runtuh kot. Itu kau dapat pergi lagi situ. Sayang. Tak apa. Ada rezeki pergi. Berada di Jagalji, Busan. Tempat ni memang banyak. Ini banyak street food lah. Kalau boleh tengok belakang-belakang ni. Sekarang ni memang sejuk gila.
Tak tahu asal. Kalau ikutkan temperature dia 7 darjah Celsius je, tapi sejuk dia. Ui, ada sotong lah, ada udang lah. Kita jalan dulu ni. Tempat-tempat shopping. Ada street food ni. Tutup lah. Belum buka lagi ni. Malam pun. Ini. Ui, ini kalau lah boleh makan. Sedap bagi lah. Wah. Ni kedai makan semua memang banyak di sini. Kita berada di Guanggali Beach. Apa yang menarik kat sini, boleh tengok ini ada jambatan. Jambatan ni dia berlampu-lampu lah. Ni shopping mall belakang ni. 아니야 너네야 너무 더워.